Malaysia menggesa penguatkuasaan gencatan senjata dan tindakan lebih tegas dalam menyelesaikan ketegangan di Asia Barat yang berpunca daripada pendudukan haram Israel di Palestin sejak tujuh dekad lalu. Menteri Luar Datuk Sri Mohamad Hassan berkata, konflik yang berskala besar itu telah menimbulkan risiko kepada ekonomi dunia dan pembangunan umat Islam. Beliau berkata demikian semasa menyampaikan kenyataan negara di sesi ke-15 sidang kemuncak OIC pada Sabtu di Gambia. The OIC must therefore continue working relentlessly with like-minded countries in pursuit of our key priorities. Number one, institute an immediate and permanent ceasefire. Second, establish safe and unhindered access to delivery of aid. Third, ensure accountability for violations of international law. And lastly, admission of Palestine as a full member of the United Nations, its rightful place among the community of nations that long have been denied.